sekian. Selamat berbuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. I received this nasi maqluba from Tajfik Kitchen. Tengok ayam dia besar-besar tu, nampak tu ada 4. Then ada dia punya sides lah, dia punya ni. Dan ada dia punya sos tu, so I'm gonna eat now. Okay, ya, bukan. Wah, baik lah, ya, nasi apa ni? Nasi maqluba. Maqluba? Ya. Yeah. So, okay, I'm gonna try. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya sos tu buatnya, I tak tahu apa ni sos, dia macam masam-masam sikit. But dia punya timun ni very refreshing. And dia punya portion ayam tu besar-besar. And nice, dia punya ayam pun nicely cook. Tender, tender macam tu. So, yeah, thank you Tajfit Kitchen.